Hai, Assalamualaikum. Selamat datang ke YouTube channel Alia. So, hari ni aku nak unboxing barang yang terakhir aku beli daripada IKEA. Okay, itu bag IKEA. So, jom kita tengok sama-sama, okay? Okay guys, ha, inilah dia bag viral daripada IKEA. Alamak, dah terkeluar dari punya benang. Kejap eh. Okay, yang ni aku beli saiz large, saiz besar punya. So bag ni dia nama Fracta. Je nama dia Fracta. Nampak tak ni kat sini? Fracta, okay. So ni saiz large. Dia ada large, medium, small. So yang ni, cuba teka harga dia berapa. Besar ni weh. Ini pun boleh letak baju-baju kalau korang nak balik kampung ke apa kan. Nampak? Sangat besar saiz dia. Cuba teka harga dia berapa. Kalau dekat IKEA lah, hanyalah RM2.90. RM3 lah. So nampak? Besar sangat. So korang boleh isi macam-macam. So kalau macam korang nak pergi berkelah ke apa kan, kat pantai ke, ada baju-baju basah ke apa, boleh letak kat dalam beg ni. Beg ni beg plastik kalis, macam kalis air lah kan. Bukan kalis air, dia beg plastik. Dulu-dulu masa aku kecil dulu, dia ada jenis beg macam ni lah. Ada jual lagi dekat Maiden, aku ada tengok hari tu. Okay, so sangatlah murah dan dia boleh dilipat. Okay, alamak. So dia ada saiz kecil, saiz medium ada. So alang-alang korang dah sampai ke IKEA nanti, korang beli je saiz yang besar. Okay, tak rugi pun, hanyalah RM2.90. Harganya pun murah. So jom aku nak buat perbandingan dengan bag daripada Decathlon. Okay. Okay guys, so ni bag daripada Decathlon. Kalau korang tak tahu, Decathlon ni tempat jual barang sukan, peralatan sukan. So dia ada dekat Lembah Kelang. Okay, ni bag Decathlon. So yang ni bag IKEA. Dia jenis memanjang macam ni tau. Besar sangat. Sangat besar. Okay. So dua-dua pun material yang sama, daripada plastik. Korang boleh tengok perbandingan antara dua ni. Alamak, kerusi ni lupa lah. Sorry. Okay guys, korang boleh tengok. Ni Decathlon. Yang ini daripada IKEA. Sewa IKEA konon. Okay guys, pada siapa yang nak dapatkan, bolehlah pergi ke IKEA ataupun aku letak link dekat description dekat bawah. Okay, yang ni korang boleh beli dekat Decathlon. Okay, kita jumpa lagi dekat video-video akan datang. Assalamualaikum. Baik, jumpa lagi. Bye. Jangan lupa untuk klik butang subscribe.